Yang kedua, persoalan yang kedua ni mengenai persoalan mursyid dan murabbi. Apa ciri dia tu? Baik, dalam agama kita ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila baginda wafat dan meninggal, Nabi tidak mewariskan harta. La yurisu dinaran wala dirhaman. Para nabi ni mereka tidak mewarisi harta benda, tetapi mewarisi ilmu. Maka sesiapa yang mewarisi ilmu kenabian tu, dia adalah pewaris para nabi. Artinya apa? Artinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini bila dia wafat, dia meninggalkan pengganti-pengganti atau penerus-penerusnya dari kalangan alim ulama yang mewarisi ilmu kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmu Nabi. Dan kita tahulah Nabi tugasan dia ni seperti yang disebut dalam Al-Quran, bahawa tugas Nabi ni bukan hanya mengajarkan. Wallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Jadi Nabi ni Allah Ta'ala telah mengutuskan seorang rasul dari kalangan manusia juga. Tugasnya yatlu alaihim ayatihi, membacakan ayat-ayat Allah, yakni mengajarkan. Tapi bukan hanya setakat itu tugas kerasulan, wa yuzakkihim, tetapi mendidik, mentazkiyah. Jadi kalau mengajarkan ini tugas ulama, mengajarkan ilmu. Kalau wa yuzakkihim, dan mendidik, ini tugas aulia, para wali, mendidik kerohanian dan jiwa. Di zaman awal Islam, dua fungsi ini duduk pada seorang. Mengajarkan dan membimbing ada pada orang yang sama di zaman-zaman awal. Jadi para sahabat, dia bukan saja alim, boleh mengajarkan ilmu, tapi boleh mendidik jiwa generasi-generasi selanjutnya. Tetapi di zaman-zaman kemudian ni, dia macam terpisah macam. Yang alim, yang tahu tentang keilmuan ni, tapi tidak ada kepakaran, tidak ada kemahiran dalam tazkiyah, dalam proses penyucian jiwa. Dia alim ulama, dia tahu hukum hakam, tapi cara nak mendidik kalbu manusia ni, dia tidak ada pengalaman, tidak ada kemahiran. Kemudian berlaku juga ada golongan-golongan yang sebaliknya. Dia tahu tentang salak belak, mendidik dan mentarbiah ni, mendidik jiwa ni, tetapi kurang alim. Itu zaman-zaman terkemudian. Jadi sekarang apa yang saya nak sebut, bahawa tugas kerasulan ini telah diwarisi oleh alim ulama. Yang mewarisi ilmu zahir itu disebut ulama. Yang mewarisi ilmu batin ini, ilmu hakikat ini, ataupun ilmu suluk ini, atau ilmu tasawuf ini, ataupun ilmu batin, ataupun nama-nama lain lagi lah yang bermacam-macam, ini adalah disebut sebagai mursyid. Apa itu? Asausu ni istilah ni. Asausu. Semuanya pewaris Nabi. Kalau zaman Nabi, benda tu ada pada orang yang sama. Di kemudian ni, hak mahir hak ni, tak mahir hak ni. Hak mahir hak ni pula, tak mahir hak ni. Gitu pula tak. Zaman learning. Jadi, bahasa mudahnya, bila sebut mursyid itu, orang yang meneruskan tugas-tugas kerasulan, yang fokus menjurus kepada ilmu-ilmu kesufian kerohanian. Itu mursyid. Kalau orang itu mewarisi tugas kenabian dalam hal menguasai ilmu-ilmu, ilmu syarah dan menyebarkannya, itu ulama namanya. Golongan ulama. Tapi yang menguasai bidang ilmu kerohanian ini disebut mursyidun. Baik. Jadi siapa mursyid? Bahasa mudahnya, orang yang mewarisi tugas kenabian. Fokus kepada, khusus kepada mendidik kalbu ni, mentazkiyah, menyucikan batin dan memakrifatkan hati, mendekatkan kalbu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka yang mahir dalam perkara ini, yang mengambil tugasan ini, disebut sebagai mursyid. Apa syarat-syaratnya? Syarat-syarat seorang itu sebagai mursyid. Para ulama termasuk Al-Imam Al-Ghazali menulis dalam kitab-kitab mereka itu. Bukalah kitab-kitab mereka itu. Kalau Ghazali, antaranya dia tulis dalam banyak karya-karya dia, antaranya Khulasah At-Tasannif fi Tasawuf. Dan ramai lagi lah alim ulama membahaskan tentang persoalan mursyid ini dengan syarat-syarat dia.
Ada yang menyenaraikan sejumlah yang banyak, ada yang merekaskannya dan bermacam-macam. Cuma saya nak ambil poin-poin kasar daripada apa yang mereka sebut sebagai keperluan untuk seseorang mursyid itu. Pertama sekali, mesti orang tu ada ilmu yang cukup, berilmu, memiliki ilmu yang cukup. Jadi ilmu yang cukup ini berkait dengan masalah akidah, dia tahu bab akidah, asas-asas tu, utamanya perkara-perkara asas dalam akidah, dia ada pengetahuan tu. Jadi kalau mursyid sebab 20 pun dah reti nak jadi mursyid kawan. Sebab 20 pun dah reti. Itu mengesik lah tu, jadi mursyid mengesik. Jadi dia kena ada ilmu pertama sekali, pengetahuan tentang akidah. Dia kena tahu hal-hal yang berkaitan dengan akidah ni. Supaya apa? Kerana perjalanan tarekat ni, tasawuf ni, asal dia pastinya akidah. Dia kena tahu cara belok akidah ni. Pada kadar yang perlulah, tak semestinya jadi ulama dalam ilmu tu, tak semestinya, tapi dia tahu persoalan-persoalan penting dalam akidah tu, yang diperlukan dalam perjalanan tu, dia tahu kadar tu. Tapi tidaklah sampai ke tahap dia menjadi ulama besar dalam perkara tu, tak semestinya. Tapi syaratnya dia kena tahu tentang perkara-perkara penting berkait dengan akidah ni. Yang kedua, ilmu juga berkait dengan ilmu, dia tahu tentang hukum-hukum fiqh syariat zahir, tentang ibadah-ibadah yang fardu dan kewajipan-kewajipan agama. Ni musyrik semayang pun tak betul. Jadi musyrik kawan. Semayang dah apa kena kaedah, dah tahu kala, dia tambukan sekali. Itu tak boleh diterima. Sekalipun dia dengan Allah Ta'ala tu cerita lain, tapi dalam masalah perakuan sebagai musyrik ni tak boleh nak pakai. Kalau dia tak ada ilmu tentang syariat. Kemudian dia kena ada ilmu juga tentang tasawuf, ilmu tasawuf, teorinya, teori tentang tasawuf tu, ilmu tentang tasawuf tu. Dia kena tahu apa itu ahwal dan maqamat, dia tahu tentang mahmudah, sifat mazmumah, dan persoalan-persoalan tasawuf yang berkait, dia kena tahu. Jadi kalau pakai seorang musyrik itu, dia ada mestilah seorang yang alim, berilmu pada kadar yang cukup. Tak semestinya kadar siapa tak mendalam, tidaklah, tapi kadar yang cukup berkait 3 ilmu tu, ilmu akidah, ilmu fiqh dan ilmu tasawuf. Yang kedua, dia ada pengalaman kerohanian. Maksudnya dia berguru, dia belajar dengan guru dia dan telah menempuh sebahagian daripada pengalaman kerohanian dia tu. Dia sudah mencapai ehwal-ehwal, sudah merasai sebahagian daripada hal-hal dalaman tasawuf. Dia mula faham tentang apa itu ahwal dan maqamat. Benda-benda macam ni kalau kita tak tepus sendiri, kita tak dapat nak cam dengan baik. Cakap boleh istilah gitu gini, tapi temu tak kena. Cakap sembang bak duriang boleh, temu lepuk depan tak mengaku duriang, tak mengaku setarang. Kena ikan, tahu ikan, temu dengan budu tak mengaku ni bukan ikan ni budu, tidak kena. Sebab tak ada pengalaman. Jadi syarat musyrik ni dia kena ada khibrah, pengalaman bertasawuf tu, dia berguru, guru dia beri pengalaman tu, kadar-kadar yang cukup dikira memadai untuk membimbing dalam perkara itu. 2 lagi, yang ketiga ni ada 2 ni, dikira 2/3 sudah ada. Yang ketiga, dia kena ada keizinan dari guru sebelumnya, makzun, mendapat keizinan yang jelas daripada guru sebelumnya untuk meneruskan tradisi membimbing ataupun mendidik atau mengajarkan ilmu-ilmu seperti ini. Itu 3. Saya dapat simpulkan ber-3 tu. Tapi kalau tengok syarat ulama tasawuf, Ghazali sebut banyaklah, tapi saya simpulkan 3 ke. Ada ilmu dengan cabang-cabang tadi tu, ada pengalaman kerohanian, yang ketiga mendapat keizinan daripada gurunya. Itu syarat-syarat mursyid. Jadi saya rasa terjawablah. Ada ketah-ketah hak sebelum ni tu saya tak nak jawab. Hilang ni yang tinggal. Jadi sekadar itu saja dululah. Mudah-mudahan akan bersambung huraian ini pada kali-kali yang akan datang.